dekat sofa. Kalau dekat katil dia tak senar. Oh. Kalau dekat sofa, <tuk> <tuk> bunyi, <tuk> bunyi lagi. Oh. <tuk> bunyi lagi. Oh champion betul lah. Aku takkan lupa momen aku jamak kat sini. Enak lah, Saya beranak ke dalam ambulan. Tak sempat lah, Bas. Itu tak apa, Kak. Tahun lepas, dalam lift, Kak. Itu pun sayangnya juga. <SILENPAR duesksi> dia dah tak tahu timing lah. Yang ketiga, hantar dia pergi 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 kat pusat spa tu untuk wanita masaj, cuci rambut, pedikur, manikur, keratin. Nah, buatlah kan. Dia nak kerinting dengan bulu kening dia. Buat. Buat. Mana dia boleh buatlah eh. wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Jumpa lagi dengan saya Andy di channel Andy TK Ladies and gentlemen, please welcome the performance by Abang Dike Cuy, bagaimana kabar? Kurang hari ini, saya harap semuanya dalam keadaan sehat. Pastinya, cuy, ya, seperti biasa, selalu saya cakap dan selalu saya katakan: jangan lupa jaga kesehatan, cuy. Oke, okay, setelah lama ya, kita nggak mereaksi uh, ceramah atau dakwah, motivasi dari ustadz. Samsul debat dua hari yang lalu sampai sekarang itu banyak lagi yang mengirimkan saya link video-video uh, dari ustadz gitu ya. Entah gimana gitu ya, mungkin kangen kali cuy ya. Mungkin banyak dari teman-teman kita itu udah kangen banget ya Ya karena uh, sudah berapa minggu saya nggak mereaksi ceramah dari Ustadz cuy Dan saya ingin bertanya satu hal cuy Kenapa orang itu masih sangat-sangat menyukai ceramah Ustadz Samsul Debat cuy Padahal hampir ceramah Ustadz itu kebanyakan diulang gitu ya Hampir kebanyakan diulang-ulang gitu, cuy. Korang bisa komentar di bawah, "Saya ingin tahu jawaban korang itu seperti apa gitu ya?" Ya, saya penasaran aja gitu, cuy. Ya, saya ingin tahu aja gitu ya pendapat korang, gitu ya, tentang motivasi-motivasi atau ceramah agama dari ustadz itu apa yang sangat-sangat menarik gitu ya. Oke, kali ini saya mengambil video uh, seperti biasa ya, original videonya itu di channel ustadz langsung gitu ya. Uh, debat TV Selalunya itu saya cantumkan link videonya itu dekat bawah gitu cuy ya Korang bisa langsung klik itu dan nonton uh, original videonya gitu cuy Kalau korang tak mau mendengarkan suara saya Korang langsung ke channel Ustadz Kalau tak mau mendengarkan saya tertawa Ya ini kan reaksi cuy ya Jadi pasti sangat-sangat terdengar suara saya gitu ya Terdengar suara saya dan book juga pun tertawa saya gitu Oke okay, karena durasi panjang banget pastinya cuy ya Langsung aja kita tengok videonya Oke okay, videonya sudah siap langsung aja 3, 2, 1 Alhamdulillah Rabbil Alamin Wassalatu wassalam Wa ala syafil anbiya wal mursalin Wa ala alihi wa ajma'in Subhanaka la ilma lana Illa ma'alamtana Innaka antal alimul hakim Rabbi syurah sadri Wa yasir li amri Wa lul'udata milisani Yafqahu qawli Alhamdulillah syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala segala puji bagi Allah Tuhan sekalian alam. Selamat dan salam ke atas junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terima kasih banyak saya ucapkan kepada tuan pengerusi acara. Begitu juga kepada barisan pengurusan tertinggi hospital. Oh, di hospital lagi ah, ini. Saya tak ada salutasi. Banyak hmm, juga tak ya. Tak maksudnya saya tak tahu nama-nama VIP yang ada kat depan saya ni. Saya anggap yang kursi Ustaz dia berbeza di, ni kan. Apa namanya ni? Hospital hmm, je. Memang special lah kan. Pangkat dia berbeza lah kot. Mungkin ada pengarah, doktor pegawai perubatan kanan agaknya sebab saya tak ada jadi pengacara majlis yang kali siapkanlah untuk saya sekali Sulita, letak angkat sini solitasi apa? Hmm. sulitasi apa? Yalah, buat kata orang Sulitasi. makan sirih berpinang tidak pinang ada di kota Melaka makan sirih manganyang tidak tegah adik budi dengan bahasa. bahasa jadi kalau dah dia bagi pantun takkan saya tak balas kan? Ya. Ha. Oh uh, begitu juga salam sejahtera kepada sahabat-sahabat kita yang bukan beragama Islam yang hadir pada hari ini. Hmm, ada juga ya. Masih banyak. Dan begitu juga hmm, bak kata orang kan. Uh, saya datang daripada negeri Sembilan kata adat banyak kiasan ditunjuk dia tetapi, tetapi bukan bergulung pendek panjang direntangkan memang takkan faham kalau tak direnungkan. Masih. Saya dah risau dah tadi. Bila tengok tadi cakna kesihatan hari punya susu ibu sedunia. <laughs> maknanya wah apa hal pula aku dah datang program macam ni. Jadi ialah jika perempuan selalu betul adakah lelaki salah macam itulah kan Jadi okay, sebenarnya always right kan Dalam satu situasi seorang guru tanya pada seorang pelajar kan 20 darab 4 berapa So budak lelaki ni jawab 5 cikgu Kemudian budak perempuan tu jawab 80 cikgu Cikgu Suraya pun cakap betul kamu Ayu dengan perempuan ni betul lah jawapan dia 80 dan lelaki tu jawab iyalah ambillah Puan, dia betul. Dia kata tu. perempuan betul. Begitulah tu. Jadi selalu betul lah, ya. Perempuan selalu betul ni frasa yang membuatkan kaum lelaki selalu melepaskan diri hmm. menggunakan istilah ini frasa ini dengan hakikat kan frasa yang jelas frasa yang jelas bertentangan dengan wanita juga layak bergelar Sri Kandi. Maknanya orang perempuan pun berhak diletakkan tempat yang baik. Dia seolah-olah perempuan ni betul walaupun salah perempuan ni betul. Tak betul macam tu sebenarnya. Ya, yeah, betul. Tak betul. Sudah kita ramai orang dah salah guna frasa ini. Dan kalau kita tengok kan pertama salah guna frasa, yang kedua orang gagal memahami hakikat frasa. Kenapa frasa ni timbul at the first place? Kena faham. Kan? Jadi salah guna frasa ni kalau berlaku perdebatan antara kaum lelaki dan perempuan dekat hujungnya mesti dia cakap. Ya, perempuan selalu betul. Perempuan selalu betul, macam tulah. Hmm. Sampai Sebenarnya, sekarang si, Sampai sekarang dia dah buat catat dah. dah. Kalau perempuan betul, lelaki betul. Maka perempuan betul. Perempuan betul, lelaki salah. Perempuan betul. Lelaki salah, perempuan salah. Lelaki salah. Mampak <laughs> tak? <laughs> dia Salam. maknanya dalam keadaan macam tu lah. Seolah-olah dia letakkan keadaan tu sampai tahap macam tu. Sebenarnya tak. So, sebabnya ulama' terdahulu menyusun bahawasanya lelaki ini ibarat tulang yang lurus. Manakala wanita pula perempuan ibarat tulang yang bengkok. Hmm. Macam mana pun kata ulama Terdahulu Macam mana pun lelaki takkan dapat nak meluruskan Kebengkokan wanita itu Maka orang lelaki lah yang perlu Menyesuaikan diri dengan kebengkokan wanita itu okay. Dia kena sesuaikan diri Banyak orang perempuan ini, dia terlalu ada masa ni dia, dia ya? Ada masa dia dah complicated Ada masa dia dah complicated Kalau saya kata tak nak tu makna saya nak lah Macam tu macam tu dapat pula lelaki yang bengapnya <laughs> Memang lantun-lantun kan susah lah kalau lelaki yang faham, ni something wrong ni. Bila seorang perempuan kata, tak ada apa-apa. Dia segala-galanya sebenarnya. Ada banyak benda dalam kepala dia tu. Kalau dia cakap, tak ada apa-apa. Wah, bahaya. Jaga-jaga. Patutnya, dah ada dah alam. wah <laughs> <laughs> Bahaya ni. Dia tengah marah <laughs> ni. Saya okey je. Makna tak okey. Betul. <laughs> ha, tengok <laughs> cara dia menyampaikan tu. Kalau dia kata, Ya Allah, tu anaknya. Ha, tu lain. Dan kata seronok sangat. Ha, so hmm, kena faham. Beda, beda, beda. Makna kena faham. Konotasi dia tu kan. Jadi dengan berkata macam ni, perempuan selalu betul sebagai salah satu senjata untuk mematikan hujah lawan. Kononnya perempuan selalu betul. Nak mematikan hujah semua tak ada hujah lagi dah. Perempuan selalu betul. Sebenarnya ini juga adalah salah satu, salah satu cara minta maaf saya kalau saya cakap ni mungkin ada orang lelaki marah kat saya. Salah satu cara lelaki menyelamatkan diri. <laughs> Supaya dia tak payah berhujah lebih panjang lagi. Menyelamatkan diri, Cak. Hmm. Boy. Tahu tak apa. Sabarlah. Aku dengar kau ngumpat, aku dengar. Tahu. <laughs> tadi tadi aku lalu tadi. Sh -sh -sh. Oh, tak ada. Tak ada. Sabar. Hmm, gambar. Dia dah ready. nak tunggu samsul. Samsul buat lalu. Dia ngumpat. Bukan kata perempuan ni. Kan? Hmm. Tingginya, tingginya. <laughs> Salah pula. Macam OKU okay kau buat aku. Ya. Eh. nah nah ini nah, ini ya, saya saya bertanya ini yang udah berapa video saya lupa mempertanyakan ini cuy. Oke okay, itu artinya apa cuy? Saya cari di Google mungkin tulisan saya itu yang salah gitu ya. Oke okay, you, oke okay, you tapi nggak ada yang muncul apa apa gitu malah uh, apa namanya kayak sarikat sarikat yang muncul gitu. Kurang bisa bantu komentar di bawah cuy. Oke okay, itu maksudnya apa ya? Salah pula aku tinggi. Okay, you. Dalam TV nampak tua kau hajar betul. <laughs> tapi tu saya maafkan lah. Saya tak ada masalah. Yang itu saya tak akan cakap pun selalu betul. Tapi saya maafkan. Ha? Okay, Jadi you. dengan berkata seperti ini... ...makanya segala fakta, isu, statistik... ...dan pelbagai bukti yang dibentang oleh wanita... ...orang perempuan... ...dalam perdebatan tersebut... dia akan terlihat seperti tak valid... ...dan menjadikan perdebatan tu terus mati. Seolah-olah tak penting apa yang perempuan ni cakap. Faham hmm. tak? Dia kata... Yelah, perempuan selalu betul. Ikut je lah. Kita tengah bincang ni. Dia cakap macam-macam ni tau. Sebenarnya benda tu up tu argument. Boleh bagi tahu. Okey, saya rasa tak betul macam tu. Kali macam ni. Mungkin betul macam ni. Tapi sebenarnya macam ni. Macam tu kan. Macam, eh, macam orang perempuan lah selalu. Biasalah, period pain. <laughs> Dia period dah tu kot. Tu jadi macam tu. Hmm. Oh, senang betul kita buat apa orang kata. Bak kata orang kedah tu generalization <laughs> oh, pokok rata <laughs> pokok rata kan Kena. dia tak boleh oh ini di ke kan ada orang period okay happy je period oh, happy period <laughs> kan, okay je kan ada orang tu keluar darah relax je kan ha, jadi makna kata keadaan tu ada orang ambil kesempatan dan pihak lelaki menggunakan frasa tersebut sebagai jalan keluar daripada terus berdebat dan berhujah dan akhirnya mengeluarkan satu lagi frasa yang meletakkan kononnya dia lebih baik daripada wanita iaitu Lelaki kena selalu mengalah. Tambah satu lagi istilah. Lelaki kena selalu mengalah. Jadi, bagi menunjukkan bagaimana mereka sanggup mengalah, lepaskan diri daripada kata? untuk menyelesaikan masalah. Akhirnya masalah tak selesai. Okeylah. Awak je lah betul. Okey? Awak je lah betul. Saya akan mengalah. Nyesal. Tak apa. Saya akan mengalah. Hmm. Kita dengar pun tak syok sebab benda tak settle. Sebab orang perempuan ni, dia beza dengan lelaki. Lelaki ni dia suka selesaikan cepat. <laughs> Okey. baik. Mengalah okay, kerana ingin cepat tak selesai. Apa. Ya. Bang, tolong beli barang. Okay, okay. dia dah keluar dah. Tak, bang, barang tak beritahu lagi. Tak apa, dia keluar dulu. Orang lelaki dia macam tu. Tapi orang perempuan ni, bang, nanti senarai barang ni macam ni. Lepas tu macam ni, bang. Lepas tu, sos ni pula, kalau boleh, dekat sudut tu, abang masuk kanan, ada dekat atas kali tu, satu-satu ni. Sos. Abang tengok dia punya expiry date dia. Cak beritahu, lepas tu pengeluar dia siapa. Ha, sebab rasa dia lain, bang, lain. Anak kita tak makan sos yang macam ni. Bayangkan sampai macam tu. Orang perempuan ni dia beza dengan orang lelaki. Detail. detail. Orang perempuan dia detail. Hmm. Orang perempuan ni satu-satu. Tu sebab beza dengan lelaki. Lelaki, kalau contoh, dia tengok rumah kan, beza. Lelaki dia, dia sampai, wuih, lawa lah. Yeah. Macam tu je. Nanti rumah ni. Berapa ke? Macam tu je. Simple. Kalau buat loan berapa? Tu je. Perempuan lain dia dah terbayang dah matahari turun belah mana dekat mana nanti boleh minum saya ingat je eh. masa saya, saya tengok rumah tu saya kata bang nanti kan dekat sini rumah Poh, ni bang, nanti petang-petang kita boleh minum sebab matahari turun belah sini dia dah tahu matahari turun belah mana dekat macam bila while well, first time kau datang situ lepas tu nanti petang-petang bang kita duduk situ apa hal macam bunyi bunyi, bunyi bunyi penembak tu bunyi penembak mic mana tali dua tiga kali ni S speaker speakernya kali kan? jadi mana kata dalam dia dalam kita minum petang sesama Sambil kita makan bang kan kita cakap ya Allah sedapnya bang kan? semua kan. Alhamdulillah semenjak beli beli sampai saya pindah pada rumah tu tak sekali pun minumkan tu. <laughs> tapi dia Cuma dah payah dapur macam ni. Lepas tu nak kitchen cabinet, nak microwave sini. Lepas tu dapur tu bang kalau kita masak wet kitchen. Lepas tu dengan dry kitchen. Kau cakap dengan aku berapa kali kau masak banding kau order kat luar? Ah betul betul. Tak, betul. Tapi ini, mananya? Ini ini realita sih realita. Saya sudah berapa kali ke Malaysia dan selalu uh, jalan dengan teman gitu ya, teman yang ada di Malaysia gitu ya, dan kebanyakan memang sih jarang makan dekat rumah cuy, atau masak dekat rumah. Ada sih ya sebagian gitu ya, tapi jarang banget saya dapat itu memang uh, masaknya itu di rumah gitu ya. Contoh di rumah Bangdar kan, ya mungkin karena nggak ada ini cuy ya, nggak ada. banyak orang gitu ya jadi mak, mungkin makan di luar aja gitu ya paling banyak yang saya dapat itu memang kebanyakan makan di luar mungkin karena kesibukan ya itu satu mungkin karena kesibukan juga sih macam itulah cara fikir dia berbeza kita nak bukan nak cakap apa hakikat yang berlaku tapi pola fikir itu berbeza The lelaki dengan wanita berbeza orang perempuan dia nampak langsir itu macam terjongket sikit kan hmm. dia tak boleh dia ada dia memang orang perempuan ni dia kadang ada naturally dia ada OCD dalam diri dia you know? Ya Allah geram. Orang lelaki pula. Dia boleh main handphone tu. Langsir tu dah jatuh sampai kaki dia. boleh relax. <laughs> macam tak ada apa-apa Dia okey je. Tak ada apa okey je. Nak macam mana. Dia dah jatuh kan. Macam tu kan. Tu <laughs> yang orang perempuan geram tu. Bang. Betul kan lah, Tak nampak kan langsir tu dah jatuh tu. Sekejap lagi dia naik lah sendiri. Naik <laughs> sendiri. Lepas tu orang perempuan yang tolak tolak sini bengkak kan. Lepas tu lelaki tu cakap. Ha, kan betul dia naik balik. Dia kata, ha, tu, <laughs> antara benda yang menyakitkan perempuan <laughs> lah. Jadi bagi menunjukkan bagaimana mereka sanggup mengalah dan melepaskan <laughs> diri dan menangkan pihak perempuan menang kononnya dan kononnya mahu menunjukkan sifat gentleman walaupun hakikatnya mereka sebenarnya ada sesetengahnya setelah telah pun hilang idea ataupun sudah malas mahu membantu menyelesaikan sesuatu secara tak langsung perkara ini memberi gambaran soal pendapat dan fakta dikemukakan oleh seorang perempuan adalah tak sah tak valid Dan saya kata tadi lah temanya memang perempuan laki-laki ni yang penting perempuan betul semua walaupun sebenarnya tak betul kita kena tetap anggap perempuan itu betul yang sebenarnya itu tak betul tak betul sama sekali kalau kita pegang, pegang pandangan sampai macam tu. Jadi saya seronok tajuk ni sebab kita boleh betulkan terus tanggapan-tanggapan kat luar sana. Jangan gunakan argument ni nak selesaikan masalah rumah tangga. Tetapi sebenarnya, kan, ada juga pihak lelaki memilih untuk menafikan fakta. Nak mengalih fokus daripada topik yang disampaikan berbanding cuba untuk menerima apa disampaikan oleh wanita. Sebenarnya tak boleh bang. Dia sebenarnya macam ni. Okey lah, awak betul semua. Tak payah hmm. bincang. Okey Sebenarnya sebenarnya kita kena ambil supaya untuk masa depan akan datang. Bila pihak lelaki sudah kehilangan idea, mereka bakal menggunakan dua frasa ini untuk menolak pendapat dan fakta yang ada. Dua frasa. Perempuan selalu betul, lelaki kena mengalah. Itu yang dipakai. Dalam kata mudah, mereka memilih untuk berada dalam keadaan state of denial. Instead of mengaku apa yang cuba dihujahkan dengan mengangkat <coughs> diri mereka sebagai hero di akhir perdebatan. Itulah. Abang mengalah. Abang okey saja. Hmm. Yang terima. Sedangkan, apa pun dia tak tahu. Oh, saya lelaki, awak perempuan. Saya akan cakap yang saya mengalah di ujungnya nanti bila saya dah hilang idea, langkah selamat, orang pasti akan setuju dengan saya. Semua tanyalah semua orang. Semua orang akan setuju dengan saya. Ya, tanyalah. Jadi, bagaimana dan mengapa wujudnya frasa woman always right ni? Macam mana boleh datangnya kenyataan seperti ini? Kenyataan ini datangnya daripada barat. Macam mana boleh sampai kenyataan ini? Sebenarnya? Dari barat? Macam mana boleh sampai? Jangan risau. Kalau saya tanya, biasanya saya jawab boleh semula. <laughs> frasa ni datang daripada barat dan kalau kita tengok tujuan frasa ni asal frasa ni wujud adalah untuk mengelakkan suami isteri atau pasangan kekasih melanjut lanjutkan pergaduhan bergaduh dan terus bergaduh itu tujuannya tapi bukan guna untuk semua keadaan dah panjang okey tak apalah okey dia betul mengalah okay, mengalah tapi caranya supaya tak nak mengelak benda tu berpanjangan itu aje sebenarnya tapi dalam perkara-perkara yang memerlukan melibatkan perbincangan, tak boleh kita semudah-mudahnya, semenang-menangnya guna argumen yang sama. Ada masanya perempuan pun perlu diperbetulkan. Lelaki pun tidak sempurna. Itu sebabnya mana ada manusia yang sempurna. Itu sebabnya antara lelaki dan wanita, mereka, apabila mereka berkahwin, sebenarnya adalah satu proses yang orang kedah selalu. Orang seri petani sebut. Reciprocal process. Mana saling lengkap, melengkapi. Kan? Mana yang lelaki tak cukup, isteri ya, lengkapkan. Melengkapi. Eh? Faham? Bila lelaki tak cukup, isteri lengkapkan. Dan bila isteri tak cukup, suami cuba sempurnakan. Ha, Ada faham, kan? Jadi mana kata apa yang kurang? Mungkin lelaki ni tak pandai masak. Tak apalah perempuan ni tolong masak. Itu sebab saya kata, bila saya sebut tentang hal ini, tentang saya sebut tentang ramai orang lelaki marah saya. Dan ada juga ibu mertua yang ortodoks marah ayat saya cakap ni. Ortodoks. Ha, saya kata kan, pada masyarakat yang masyarakat India, Nagilah. masyarakat India ni, dia kita saya selalu tengok filem Tamil. Saya tak tengok drama Melayu. <laughs> eh, filem Tamil memang memang filem saya lah. Saya juga saya tak ada yang tengok eh. Indian tu. So, saya baru tengok Indian one tu yang tahun 19 berapa. Yang Kamal Hassan dengan Manisha Korala dengan Ormila Matonka. <laughs> ha, oh, saya baru tengok kan. You, you, dah tengok habis dah? Orang dah tengok habis. Ha? Ai Maharaja dah tengok, Maharaja pun dah tengok. Oh, Maharaja tu keren. Ah, saya saya minat dengan Surya. Keren banget itu. Saya tidak? minat Maharaja. dengan Jotika. Maharaja lah, Maharaja. Dia, dia hasbat ah. tu kan. Sekurang. Tapi filem Tamil saya tengok kan. Itu juga, macam saya kata tadi, beza macam lelaki dengan perempuan kan. Macam boleh saya cakap tadi Macam orang perempuan, dia memang kalau di masyarakat India, saya tengok dululah cerita MGR, Kamal Hassan dulu-dulu punya -dulu, cerita kan. Dia orang perempuan ni menganggap suami dia macam Tuhan. Kan? sebab dia kadang dia tak makan sekali suami dia tak makan. Dia akan tunggu suami dia makan. Dia teman suami dia makan. Oh ya yeah. suami dulu itu, Cik. Dia ketuk-ketuk-ketuk-ketuk walaupun dia buat-buat buat. Dia bagi tak ni, tak ni, bagi-bagi makan. Betul, betul kan? Lepas tu sebab macam Tuhan dia, dia bila, bila bila suami dia dah habis makan baru dia makan. Itu yang tradisional. Tapi yang moden sikit dia makan sama dengan suami dia. Yang lagi moden dia makan dulu pada suami dia. Kau tanya dia kau masuk kategori mana? <tuk> sama dengan g -g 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 suami kau makan dulu pada suami kau. cakap cantulah oh. Tapi macam kita, orang betul saya kata kira -kira tadi dalam, dalam dalam konsep dalam agama kita sebenarnya kena ingat kerja orang perempuan di rumah adalah ya eh, adalah terutamanya yang pakat-pakat tinggi. Ini. Kerja utama orang perempuan adalah melayan suami dan melahirkan anak. That's This. all. Ini banget dengar ini sih. Cuma melayan dia. suami, melahirkan anak. Itu sahaja hancur bagi rekod please simpan statement tu suami balik dia balik sana. Abang mana tak yang saya buat macam macam tadi pasal oh abang tadi tu abang terlelap tak <tuk> perasan kau dah record boleh tunjuk boleh kat dia dan orang lain selain pada tu <tuk> kemas rumah basuh pinggan basuh kain basuh baju sidai kain sental dia air dan suapkan anak makan siapkan masak semua kan dan Segala kerja dekat, selain daripada dua tadi semua adalah tugas suami. Ah. Kau ah. macam buta. <laughs> Wah. Cuma, cuma cuma. Cuma hancur lagi lagi. Selama ini wanita sebagai isteri dengan rela hati membantu untuk memangku tugas suami. Okay. Faham? Jadi memangku tugas suami tahu tak rela tu faham sah saya dengar <laughs> tapi dia memangku tugas tu sebab lazimnya ha, kan lazimnya masyarakat Melayu orang perempuan kan buat kerja ni dan orang perempuan sebenarnya bukan kerja dia tapi dia memangku tugas ni kalau suami dan isteri memahami konsep ni rumah tangga akan bahagia sebab bila dia balik rumah dia nampak rumah bersepah dia tak kata, kau kau tak nampak ke bersepah ni kemalah sikit sedangkan tu kerja dia faham tak tapi mm, kalau dia okay, faham, form okay, tu okay, kejadian okay, okay. ah, masian bersepah mesti penat sangat ini tak sempat dia kemas tak apalah aku kemas sebab tu kerja kita faham tak macam tu kita oh, kena faham itu maksud maksud Tapi orang buat kena yeah. faham tugas okay, okay, hakiki okay, okay, faham, jangan faham. lupa melayan suami Saatlah kau orang bila dah ada pangkat sikit penatlah hmm. <laughs> besoklah lain kali tak ada kerja <laughs> lain ke <laughs> <laughs> Nah, tak, tak, saya tak cakap yang minta, Maksud saya tempat lain. Orang oh, lelaki nampak ganas tau. Tapi bab itu kadang-kadang macam minta sedekah dalam bilik. Ha, ha, tolong. Ha, ha. Dalam gelap dah mula bunyi. Dah ha. ni <tuk> ha. cakap betul ni. Sebab ada setengah perempuan yang ambil dengan benda dan ada bila ada orang ambil petikan camah saya ayat yang saya cakap ni ada yang komen. Ah dia je fikir dia je. Ah saya kau nak kau nak kau ambil lah. Aku memang penat. Kau ambil lah apa kau nak ambil. Dia macam tu tau. bukan macam tu maksudnya. Ah tak saya, tak yang tak faham tu kau tak payahlah faham. Tak payah tanya orang. Tak buat tak tahu. Confuse. Apa tu apa tu apa tu tak faham. Nyampah betul aku Amin semua nak kena. Lah. Nak kena explain itu. Pasrah banget, pasrah banget. Macam banyak. itulah, tak, tak benda ni sebab banyak sangat masalah rumah tangga ni yang saya dapat berpunca daripada ini. Dia dia dia, dia sebenarnya bukan Betul itu begitu tu tau. Sebenarnya Betul. sentuhan. Hmm. Pegang tangan. romantis, romantis. Hmm, macam tu. Lepas tu, ambilkan air kan, ambilkan air, lapkan, ni wap-wap tu, takut ni semua, alaskan. Hmm, untuk you. You know? Tak ada dah benda tu. Ambil lah air tu. Ha, ha, air. Romantik tak ada langsung. Ya. Sebab orang perempuan, sebab saya fikir, sebab dia ada sebut kan, Sakinah, Mawadah, oh Warahmah kan? Sakinah tu, rasa tenang dan cenderung pada pasangan. Mawadah ni, rasa cinta kasih sayang. Rahmah ni, rasa belas kasihan dan simpati. Oh, Masuk ke kasihan pun kita kesian. Tapi adalah tak sanggup melihat pasangan susah. Tu yang boleh cakap nampak dia apa kan? Tu sebab nampak dia tengah habis pingan. Ya. Yeah. Nampak tak? macam tu. <laughs> macam saya sendiri yang nampak lah sian betul. Kan jadi maknanya jadi itu dalam keadaan tu maknanya orang lelaki kena faham. Kalau faham macam tu dia akan mudah. Jadi kesian ni Bila dia masak, terima kasih. Apa buat masak ni? Kalau lelaki tu faham, dia takkan marah kalau masakan tu tak sedap. Sebab kerja tu patut dia buat. Ya. Yeah. So, macam kita, kita lah, patut kena naik satu paperwork tu kita buat kita seorang yang buat orang buat tak sempurna tak boleh nak marah dia sebab kita punya kerja kita seorang buat jadi kita kena faham macam tu tu cakap sedap betul isteri abang masak tapi kan kalau saya buat masin sikit lah sikit je mesti sedap lagi oh iya ke bang oh, ternyata masin hambar dia. macam tu adab ni <coughs> ini tak huh? engkau ni tertumpah garam ke apa <coughs> kau tahu tak darah tinggi aku berapa ni rumah <coughs> dia <kuda> punya <coughs> kan? baca Seolah-olah macam benda tu kita menyalahkan orang. Itu sebabnya dalam rumah tangga ni aku boleh kata. Sebab, sebab tu ramai orang tak bahagia dalam perkahwinan. Tak maksud, Bukan tak bahagia. Ramai orang yang tak gembira, tak excited dengan perkahwinan. Mana dia orang excited dengan perkahwinan? Tak ada. Kebanyakan excited nak kahwin. Nak kahwin saja. Ha. Excited dah kahwin. Mana jumpa? Kebanyakan nanti datang tau eh? Majlis saya Sabtu ni um, Pukul 10 dah boleh datang lah Pukul 10, 11 tu dah start makan Pukul semua um, Pengantin masuk berharap Mungkin dalam pukul 12.30 macam tu Ha, uh, pukul, set, lepas tu pukul 2 dah tak ada dah tahu, sebab outdoor bari yang kecil-kecil lah. tu tak tak ambil gambar macam tu kan <garing> kan cerita dekat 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 sini dekat tepi dekat tepi sawah tu lah <garing ke depan. searche> sebenarnya Mikrofon di sini mengingatkan nasib saudara kita di Palestin. Aku dengar bunyi senapang dah tata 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 tata. Kayaknya speakernya sih. kepada yang berkenaan, bolehlah buat paper tukarlah. Pay system. kan? Tata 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 tata. Aku tengok. Manjang terperanjang dah tiga kali dah. speakernya gayanya. Jadi, jadi macam Jadi makna kata, memahami tu penting. Jadi, Maknanya untuk mengelakkan perkara yang berlarutan, suami dinasihat untuk mengalah dengan isteri daripada meneruskan pergaduhan. Begitu juga masyarakat kita, suami digalakkan untuk diam saja ketika isteri membebel, mengelakkan keadaan menjadi lebih tu. Harus Katakan diam. Katakan dia pada hmm. hmm. Betul tu? Bayangkan bang, dia buat apa kat keluarga kita? Ha? Jiran kita ni, macam-macam. Dah lah, dia kata macam ni, dia cakap macam ni. Lepas tu dia buat pula, dia boleh ambil barang kita, tak pulang-pulang. Macam mana tu bang? Ya, tak patut. Suami itu akan jadi. Walaupun suami ada pandangan berbeza. Sebab dia tengah marah Kalau kita terus ah, Kau pun sama Kau pergi baik <laughs> dengan pun yeah, yeah. Kenapa? Salah, Lagi, salah, tu, salah Panas lah Dia kena macam tu Ya, yeah, ya, yeah, betul, betul Harus mengikut so, ya. Betul lah, ya Allah Abang. Lepas tu Biarlah Mana boleh biar abang Abang bayar kan? Tak pun nanti abang beli lain Berapa je cangkul tu Abang rasa dah ditelannya cangkul tu <laughs> Dan abang <manfaat> lain <laughs> <macam> tu, kan? <laughs> Jadi maknanya dia cuba <laughs> Cuba Coolkan keadaan kau apa sama kau pergi baik Ingat dia buat kenapa ah, lagi lagi panaslah. dia kena macam tu ya ya betul betul betul, betul lah ya Allah abang. lepas tu biarlah mana boleh biar abang abang bayang kan tak apa nanti abang beli lain berapa ringgit tangkul abang rasa dah ditelan dia tangkul tu dan lain yang jadi makna dia cuba cuba coolkan keadaan dan begitu juga Kan? Maka wujudlah perasa perempuan tak pernah salah dan lelaki selalu salah. Namun akhir-akhir ini perasa ini sudah mula disalahguna Pihak lelaki tak kira usia, tak kira ada dalam situasi apa, bakal menggunakan apa? Orang kata helah ini menggunakan helah ini untuk menafikan fakta yang dibawa oleh wanita. Tak boleh. Hancur tetangganya. Sebab ada je banyak kebenaran dibawa oleh wanita. Macam contohlah kan, orang oh, perempuan. Satu argument dia selalu argue dengan suami dia tentang Tidur malam. Abang. Tolong pusing sana, Abang. Abang, pusing sana. Dia cakap dengan penuh kebaikan. Tolong pusing sana. Sebab dia tak boleh tahan. Bunyi tu mengadap muka. Kasihan. Dan orang lelaki, lelaki sentiasa bercakap... Abang tak sepanjang abang tidur sama ni. Abang tak pernah dengar abang berdengkur. Umumnya, apa -apa, kan argument tak apa-apa kan Ya benar ya Kenapa ya Kalau malam itu saya kaya enggak sadar gitu ya Kalau saya itu benar-benar ngorok Nanti isteri yang cakap Itu ngorok-ngoroknya semalam itu Besar sangat bilang. Iya ke Tak apa-apa di Quran tu dia kata Itu sebabnya Orang perempuan kena faham juga Bila kita faham senang Oh sian Dia macam ni punya Ada orang senang perempuan pula Dia risau kalau suami dia tak bunyi Iya, pasti aku tu. Nak dengar kat hidung ni. Hidung ni. <lukan likewise. suara> ah, tu. Itu sebab itu kaedah dengar. Jangan kau tekap hidung dia. وجu. Kau kawan tu cari mana mana Maknanya kau pernah buat. Ha, kau dah. Kawan tu dah cacatnya ada lemah dan cari dah. Dan saya dan akhirnya saya dapat fakta tu daripada wanita. Dia ya, ya, kan kadang saya, kana saya kejap. <pierws> ha, <illuminacht> pusing sana. Sam suruh apa tidur berdengkur. Orang lelaki ni kalau nak tahu tidur berdengkur dia hanya akan sedar kalau tidur siang. Dekat sofa. Kalau dekat katil dia tak senar. Oh, kalau dekat sofa. Oh iya iya benar ya. Patutlah bau oh, berarti saya tidur siang pada masa tu ya. Saya pernah mendengar saya ngorok cuy. Iya iya di siang hari ya. Apa? <laughs> benar ke cuy? Dia tak tahu tidur berdengkur dia hanya akan sedar kalau tidur siang dekat sofa. Kalau dekat katil dia tak senar. Oh. Kalau dekat sofa, <laughs> bunyi, bunyi lain. Oh. Bunyi lain. Oh champion betul lah. Aku takkan lupa momen aku jamak kat sini. Empat kali kau bagi mikrofon ni. Kau salah mikrofon ke salah speaker? Speaker sih gayanya. Speaker Aku salah tekan ke apa? Tutup. Hahaha, bawa citi tapi biasanya kalau mic seperti ini tuh apa namanya, enggak cocok gitu kalau dipakai untuk ceramah gitu, apalagi durasi panjang cocoknya itu yang kayak biasa untuk di masjid itu yang seperti ini tuh yang di ada mulutnya apa, ada moncongnya seperti ini cuy. Kalau yang seperti ini tuh apa namanya? Kayak yang kalau durasi panjang dia udah kalah gitu. Karena dia pakai baterai kan. Dah ya, lah. Tu saya kata kan. Ya saya kata bila bila bila, bila kadang dia berdengkur hmm. tu kan. Fakta dia. Berdengku. Kalau lelaki tidur siang, siap-siap dia boleh tahu. Hmm. Sebab bila tidur duduk dekat sofa, siap. Hmm. dia sendiri tu pun ingat, ada orang yang dengar lah. Ada orang nak dengar lah. Kalau ya, malam pernah, dia tak sedar. Pernah, pernah saya. Ma <laughs> Huh? Oi. Buji lagi. sedar. <tik> dia sendiri terperanjat. Oi, ada orang lain dengar lah. Ada orang lain dengar lah. Kalau malam dia tak sedar. Mak. <tik> Bunyi lagi cuy. Oi. Speakernya <tik> kayaknya cuy ya. Ini satu momen saya dalam ceramah saya takkan lupa. <tik> Aduh, hai. Mana siap kali tetap mana betul lah tu. Kan. Jadi jadi lepas tu Allahu Akbar Hilang poin aku <laughs> Jadi Saya nak cerita Macam mana Adik saya Adik saya ada masalah berdengkur Masalah oh, diganti berdengkur, kan Dan naik, Dia kan sampai macam. beli mesin Sipat mesin Bunyi lagi Jadi Isteri dia boleh beritahu Dia kata Bila dia tidur Alhamdulillah Dia kata Dah kurang dah bunyi tu Dan kalau sekali-sekala Dia tak pakai Dah tak seteruk dulu Dia berdengkur Saya pun Yalah pun buatlah kajian tu, sleep study. So pada semua orang boleh so, bagi suruh suami buat sleep study ni. Kena buat. Sebelum so, saya buat sleep study tu, saya pakai lah Lepas apa. di Indonesia ada ke? <laughs> tak apalah, okey je. Kan. Kalau <laughs> kena tembak juga. Oh, berarti berarti mic-nya yang bermasalah ya. Saya pun buatlah sleep study tu, dia ada pasang wayar tu cucuk dekat dada kita ni, lekat dekat dada kita ni. Lepas tu mesin tu besar jugaklah. Saya kena try 5 hari. Dah bunyi apa pula tu? Adalah. <laughs> di teror. Kau Diteror jangan satu nasi nanti aku rasa tu bunyi kat kepala aku. Di teror. Okey, jadi jadi buat saya buatlah 5 hari. Saya buat sleep study tu 5 hari dan lepas 5 hari tak pasang tu Diteror. adalah terror. dikonekkan dekat mesin tu. Uh, mesin tu kita kena letak air sikit hmm. untuk bantu kita punya mudaraan lah rupanya saya punya ni Jadi ada apa hypopnea dengan apa tah satu apnea lah. ada dua jenis apnea yang satu apnea tu makna, maksudnya saluran pernafasan kita tertutup separuh mana ada separuh lagi mana lagi hmm. satu lagi tutup habis tu tersumbat banyak, banyak tu Dan jadi saya dalam tempoh 5 jam purata nafas saya berhenti 84 kali setiap jam bukan kata 5 jam tu 84 kali total tak Setiap jalan 84 kali. Yang mana 74 yang tutup habis. 10 yang tutup separuh. Ha, jadi oh, saya ewan pun ewan tak lupalah. So mana betul lah kata isteri saya. Yang, yang saya tidur berdengku. Dulu lelaki selalu bagi argument apa? Kita penat. Kalau tak dulu mana ada macam tu. Wahal hmm. dulu tak ada orang buat penilaian pun kita tidur macam mana. Kan? Jadi akhirnya saya pun tanya lah Dr. Nurul Yakin. Dia pakar pulmonologi dia kata dia kata SD dia kata SD tu somserbatlah hmm. SD memang serius dia kata severe dia kata kena beli CPAP si mesin tu saya belilah CPAP si mesin tu barulah saya faham apa maksud tidurnya nyenyak. Kadang, kadang kita tidur 6 7 jam tapi dengan berdengkur berjuang macam tu kita rasa macam masih tak cukup tidur nah, sebenarnya dan malahan tak kurang juga ramai yang mati tengah tidur watu bakar mati terus lepas tu kau orang ya Allah mati dalam minyak kawan tu terceklah jadi imun. makna kata kalau perempuan itulah perempuan yang selalu betul apa tak agama <tuh> ni penting untuk kesihatan kan nak kesihatan kan kita tahu jadi makna kata jangan ambil ingan. kadang orang perempuan dia orang perempuan kadang sangat ambil berat-berat kesihatan bang jangan makan ni bang abang kena jaga ni bang jadi begitu juga kan? jalan yang mudah mereka ambil untuk mengalah kenapa tak kemukakan hujah... ...dan berbalas fakta kalau betul kita rasa kita betul. Bagi pandangan. Sebab kita nak cari kebaikan sebenarnya. Berkongsi pengetahuan lebih baik pada diam dan menyembunyikan diri... ...atau kita sememangnya sudah ketandusan kata-kata... ...atau dah tak ada idea. Hingga kan itulah hujah ya, yang kita boleh ambil. Berkongsi. Alangkah bagus <coughs> kalau dalam mahkamah... ...semua peguam lelaki boleh gunakan hujah ini. Baik sebabkan dia menggunakan peguam perempuan... ...maka saya tarik diri daripada kes ini maka saya serahkan kepada mereka dan serah pada hakim untuk buat keputusan. Saya setuju je dengan keputusan ini. Tak ada pula kan? Dia tetap akan berhujah. tetap sebab masing-masing nak menunjukkan menunjukkan kebenaran. Kan? Cuma dan semua ego ya, Egoist. Itu tentang salah guna. Kalau kita tengok pada hakikat frasa woman are always right ni, betulkah perempuan selalu betul? Tidak. Hakikatnya kaum wanita selalu dipersalahkan dalam apa juga keadaan. Contoh, rumah kotor. Ayat yang biasa orang sebut. Bini kau pemalas ke? Apa sahaja tak ke rumah-rumah? Hmm. Nampak? Bila orang buat apa saya, stigma macam ni, sentimen macam ni. Saya baru cerita tu sebab saya beritahu awal-awal. Kalau kita sedar peranan kita sebagai suami. Sebagai suami. Maka kita takkan salahkan wanita sebenarnya -benarnya. Begitu juga. Tak ada anak perempuan ke? Anak perempuan kau ke tak kena tolong buat kerja rumah ke? Nampak? Seolah-olah memang benda tu salah perempuan. Nampak Betul, ya? Sedangkan. Bayangkan kalau dia beranak memang semua anak lelaki. Saya berapa tahun Daripada dulu, daripada dulu, daripada kecil, dulu mana ada sofa? Dulu kusyen. Kan, kena tegakkan kusyen. Marah kalau adik tarik kusyen tu buat bantal. Tak boleh kita dah tegak, kita nak sapu bawah tu dah bersih. Kita tak suka, kita sapu laman. Lepas tu belum cerita, pokok-pokok mangga, daun-daun kering tu kita kena sapu. Kita bakar, kita geram betul. Kalau orang buang-buang sampah, kita marah betul. Dulu. Dan saya daripada kecil, arwah abah saya cukup pantang dia kalau tengok anak dia lepas makan pinggan letak dalam singki tapi tak basuh. Berapa ramai orang gaji di rumah <tuk> ni? Walaupun dah ada orang gaji Walaupun dah ada orang gaji Masih lagi sampai hari ni Saya teringat kata-kata ayah saya Saya memang geram nampak Pinggan kat singki Penyakit OCD tu ada kat saya kak. Saya OCD, memang nak basuh pinggan OCD. Kecuali dekat rumah kalian lah ha? Kalau kat rumah kalian Kau fikirlah sendiri Macam tu kan Tapi itu pun kalau pergi rumah orang Nampak kan Bila kita bawa pinggan kita Kita akan basuh Contoh paling senang Saya pergi dekat mana? Saya pergi dekat satu restoran dalam perjalanan ke utara dekat RNR Tapah, restoran ayam goreng segera yang warna merah yang ada orang tua rambut putih <laughs> pakai cermin duduk depan KFC. Kita tak boleh sebut je nama dia apa sebab dia tak saja camah kita hari ni. <laughs> tak payah kau sebut, aku tahu. <clears throat> tak payah sebut, diam je. Ha, kita kan kita promote percuma. Saya mah datang masa tu, saya dengan kawan saya, kita orang makanlah, ambil ayam goreng ni dengan dengan coleslaw dengan air, kita pun duduk. Bila duduk, saya nak duduk kat mana? Kita duduk sana, duduk sana. Sebab sebelah Mak Salleh... ...ada sedempa orang Mak Salleh... ...nak dengar dia cakap apa. <ne Blaze> mungkin sebab dia dengar lah... ...dia cerita pasal Malaysia... Enka, ...pasal ke kan. Memang tak faham. Sebab dia mungkin cakap bahasa... <yugos> nah, ...kau tak tahu. Macam lah dah bahasa... ...tak ke bahasa... ...bahasa Germany ke Dutch ke... ...tak tahulah. Jadi lepas tu cuma... ...yang paling menghairankan kan... ...sebab tengok eh... Kan. ...tapi saya, dia dah nampak tanggungjawab. Sebenarnya... ...kita dah biasa pergi kuning-kenara... ...makan tinggal. Pergi restoran makanan segera... ...tinggal... So, saya terkejut empat orang dia gelak-gelak dia bubuh-bubuh. Lepas tu dia buat apa? Dia ambil pinggan dia ambil dulang masing-masing. Dia buang sampah tu, dia susun pinggan tu dekat tempat tu dan dia buang dan dia tepuk dan dia susun dulang dekat tempat dia. Ooh. Meja dia bersih. Attitudenya. Ya. Dalam restoran ni, dua meja je buat macam tu. Meja orang putih tu dengan meja saya. Wish. Saya pun sebab nampak dia buat tu. <laughs> Meniru. Tu saya fikir bayangan. Tapi budaya ni. Si, ya, budayanya bagaimana bagaimana bagus itu. Bawa balik pada Perth uh, minggu lepas hari Hari Rabu ya, lepas Itu pas, harus ditarapkan sih Dan saya tengok memang Budaya kat luar sana tak adalah macam kita ni Sepah macam tu Tinggalkan barang Kita pula pergi luar negara Pandai pula ikut peraturan tu hmm. Nampak tak? Tu saya kata tadi Rumah kotor salah salahkan perempuan Kerja rumah Jadi perempuan ni Kenalah pandai masak Satu ayat dia Jenam Kenapa kau tak basuh pinggan abang kau ni? Basuh pinggan abang kau ni Nampak? Abang kau tu tak basuh ni Nampak tak? Begitu juga. Tolonglah sopuh bilik abang kau tu. Jadi perempuan janganlah malas sangat. Bilik abang dia. Hmm, ya, yeah, ya. Yeah. Faham tak? Itu yang saya tak faham tu sebab kan. Kita kena tengok. Ha, ha, dulu orang tu tu dulu panggil cancel. Orang sekarang panggil towel. Cancel. Cancel. Ya Allah. Anduk. Cancel yang bersepah. Ini cancel kan lah kaki. <laughs> Nampak tak? Kat lantai je kan. jadi benda tu diajar. Dan sampai ke tu kalau kita biarkan. Akhirnya lelaki tu tak buat apa Itu yang bila kahwin menyusahkan bini dia pula. Nampak tak? Itu sebab tak boleh. Dia disiplin ni kena jaga. Sebab saya, baju saya, saya jaga. Saya, semenjak daripada kahwin, baju saya kosok sendiri tu. Oh. Saya tak bagi, saya, saya kosok dia baru tahu. Paling ini. tina pun, kedai dobi kosok kan <laughs> tu. Tak, maksudnya, dulu masa saya kerja lah, masa saya masih kerja, uh. saya jadi, saya legal advisor, pengarah undang-undang dan puak kuasaan dulu. Previously, I'm a legal advisor. You know. Asik. So baju saya Saya akan gosok Seminggu terus Baju yang basuh Semua saya gosok Saya tak puas hati Kalau ada baju Dekat dalam bakul Tak bergosok Saya akan gosok Sepanjang-panjang Wardrobe saya tu Baju mesti dah gosok semua hmm. Jadi saya akan pilih terus Senang cantik Saya puas Saya tak boleh tengok Baju kau konyok ni Tak boleh Penyakit betul aku Dan saya buat macam tu Sebab apa Bila aku gosok baju aku Kau jangan suruh aku gosok Baju kau Oh, Okey. Mak umum pun kan tahu betul lah dengan lapik ni lah ada ni lah ada tu lah. Ha, <laughs> kan, Lepas tu yang ni kembung ke yang sama nak gosok tu, tak lagi pandai lah. Jadi dulu dulu itu Dia pakai yang bagi <laughs> saya masih lagi pakai iron yang lama-lama tu. Saya lagi suka yang lama yang kreng gitu kan. Ha ya. Menyalir tepi tu. Ha, jadi macam tu lah. Jadi macam terlanjur. Kan. Ketelanjuran berlaku. Oh salah kan perempuan. Lelaki tak disalahkan. Dia kata, Minah tu tak kerti jaga anak perempuan dia. Itu sebab pasal telanjur tu. Wah. Dah namanya Jalal bukan nama sebenar. <laughs> dah Jalal tu jantan. Biasalah kalau miang. Tentu pula. Tak boleh macam tu. Kita kena perbetulkan Stigma ni kena betulkan. Maknanya... benda tu kalau salah ada kecuaian. Ni orang panggil, orang panggil apa dalam istilah tu? Contributory negligence. Kecuaian sumbangan. Masing-masing ada peranan kat situ. Mak ayah ada kesilapan dia sebut sedikit. Anak tu pun ada. Dan dia ada satu cakap hospital kerajaan tu, hospital kerajaan tu, seorang perempuan ni, dia melahirkan anak luar nikah yang ketujuh dalam rumah Ketujuh. Oh. anak luar nikah yang ketujuh dalam rumah ni. Hasil perbuatan lelaki berbeza-beza. Sampai kan pokok akhlak ni tanya, kenapa? Sazah ni tanya, kenapa ada lagi ni? Yang ni dah janji nak tanggungjawab. Kata. Hmm. Nampak tak? Hmm. Tapi adakah salah dia saja? Tak. Lelaki, lelaki ada pun ada salah. Lelaki pun juga pasti. Lelaki pun ada salah. Kan? Hmm. Begitu juga dalam mengandung luar nikah. Itulah pasal kata sangat nak. Ha, kan dah muntik. Nah, Seolah-olah macam benda tersalah salah satu pihak aja. Sedangkan lelaki pun perangai pun lebih kurang. Ada lelaki kalau dia dapat satu guru pergi ke Thailand. fu oh, pergi ke Thailand dia cari ayam. Dia sembelih ayam. Dia gatah ayam tu pagi sampai tengah hari. Keluar daripada pusat sembelihan ayam tu. Yang faham-faham lah. Eh. Saya tak nak explain panjang. Lepas dia penat dan menyembelih ayam, mengerjakan ayam tu, dia keluar dan dia tiba dia rasa lapar. Dia boleh tanya, "Kak mana nak cari restoran halal?" Kau mengerjakan ayam tadi kau tak tanya pun halal haram. Bab makan mesti cari yang halal. tak? Lepas tu tak ada anak. Betul Ana. ya, betul. Oh, ya. Tak ada. itu. Saya baru ini, maksudnya baru. Benar-benar fokus kita. Nah, banyak juga salah kaum perempuan, salah perempuan. Ada juga kes lelaki yang tak ada, ada masalah. Ada juga. Sekali cerita bukan nak cerita salah siapa-salah siapa. Tapi sama-sama nak selesaikan masalah. Betul. Begitu juga merancang kehamilan. Tengok, merancang kehamilan. Siapa yang biasa makan ubat? nah orang lelaki boleh je. Tak nak lah, malu lah. Apa. Awak makanlah ubat tu. Orang perempuan tak nak makan ubat tu. Sebab makan ubat nanti lebar. lebar wascree gitu-gitu ada-ada. Tak dia macamlah -macam kan. Dalam hal ni lelaki dia, dia kata Aw awak awaklah makan ubat tu. Kan? Nampak ada keadaan macam tu. Terhamil. <laughs> Terhamil. Terhamil. tak sengaja. Termengandung pula. <laughs> macam mana mengandung? Kau tak kau buat ke? Kau tak makan betul-betul ke? Kau kumam-kumam je. <laughs> Pakai ubat tu. Tengoklah manung macam mana. Marah pula orang buat tu. Rezeki Tuhan bagi. Eh? Maksud dia termengandung kali ke-12. Jadi, benda tu memang satu perkara yang unsankerable lah. Ha, memang, tak sangka. Kemudian suami kahwin lain. Ha. Suami kahwin lain kadang-kadang. Ha. itulah kau. Tak pandai jaga badan. Itu pasal laki kau cari lain. Tak ada. Dia laki ni kalau dia nak cari lain, dia tak ada sebab. Dia bukan maksudnya, bukannya sebab orang perempuan. Tak semestinya. Ada juga. Tapi tak semestinya. Faham tak? Ada yang memang penyakitnya ha. begitu. <laughs> Allah Akbar. Dah tak meletup mikrofon ni kau lah bunyi. <laughs> <laughs> ya. Ada ada juga keadaan, ada juga keadaan. Kemudian orang ketiga. Orang ketiga, perempuan juga kena. Orang perempuan ni tak tahu apa-apa ni. Ya, perempuan tak tahu apa-apa. Dia ajak berkawan-berkawan kan. Kau goda lelaki aku, Laki aku punya lah suci, tak pernah nak curangan aku hmm. sama ni. Kenal je kau, tak kena nak ingat Nabi bini. Dah sapu perempuan perampas. Dah perempuan pula kena. Sama-sama sih. -sama si. objek Laki-laki dan perempuan. Wanita dia. Perempuan dia. kena. Tapi betul ke salah wanita? Lelaki tu yang pergi dia kata tanya. Itulah abang tiba-tiba macam hilang jatan. <laughs> Nampak perempuan tu abang macam. Abang tu apa abang siapa? <laughs> ha, dia pakai guna-guna lah tu bang. Itulah. <laughs> hmm. Abang. <laughs> Awak tahu kan macam mana saya sayangkan orang. Yeah, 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 yeah. Oh, Lepaskan diri dia. Salah kau perempuan lagi. Nampak? Bukan itu caranya. Kan? Begitu juga anak perangai macam setan. Dah makna. <laughs> <laughs> Ada dia dia, dia dia, dia punya note dia macam itulah. Anaknya perangai tak elok. Dia kata apa? Dah maknya perangai macam tu. Kan? Mak sibuk kerja. Siapa nak kajar anak tu sebab jadi macam tu. Salah. Sebenarnya mak ayah dua-dua. Itu sebab bila kita sebut orang institusi keluarga. Orang tua. institusi lagi ni lagi laki apa? lah struktur mekanisme yang menjalinkan kerjasama di antara ahli-ahli organisasi dan menjalankan fungsi masing-masing untuk melaksanakan tugas baru nama dia institusi. Hmm. Bila semua mainkan peranan, baru nama institusi keluarga. Tapi kalau mak je main peranan, ayah tak main peranan, anak buat hal sendiri, namanya keluarga saja. Dia bukan institusi. Macam kita institusi perubatan, institusi hospital, semua orang kena main peranan masing-masing. Kalau tidak, dia akan nama hospital saja. <coughs> Faham tak? <coughs> Maknanya semua kena mainkan peranan masing-masing. Hmm. Kan? Kemudian, isteri bekerja. Ha, bini kau tu kuat sangat kerja sampai makan minum kau tak terjaga. Apa guna ada bini kalau makan kena masak sendiri? Allah Tengok, sekali lagi. Salah konsep. Menyalahkan wanita selagi boleh. Kan? Hmm. Saya hari ini bukan nak menanggau wanita aja tau, tapi dalam hal ni kebanyakan orang menyalahkan wanita. So kita kena perbetulkan. Isteri asyik beranak pun salah perempuan. macam mana, Ma? Assalamualaikum, salam jadi. Assalamualaikum, salam jadi. Allah, yang kau tu pergi jawab salam kenapa? Wajib. Yang tak faham, janganlah tanya lagi. Macam tu je lah. Betul kan? Rezeki Tuhan bagi anak. Malu Malu saya. nak nak 15. Saya beranak kadang-kadang. Tak sempat lah bas kita. Itu tak apa kak, tahun lepas dalam lift kak. <slaps> Itu pun saya <sadece slaps> juga. <laughs> dia, dia dah tak tahu timing dah. Rasa sakit kepala gue je. Kenapa akhir-akhir ini tu, gua ketawa sakit banget kepala cok. Ah. ah. Ternyata <laughs> Pancelain Ustad itu gila sih ya. Ternyata Ternyata dia juga Oke <coughs> okay. Ngan dia kasih Eh dia kasih Nggak berkata sangat Gua tak suai Eh dah keluar budaknya Jatuh lah Jatuh lah Dia timing Senang betul kan Senang betul <laughs> Hmm. Macam arwah nenek saya, dia rasa nak buang air, keluar baby. Dia memang pregnant masa tu. Yeah. Ah, jadi senang. Memang, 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 ada seperti itu cik. Tante saya pun juga macam tu, makcik saya ya. Macam tu. Dia duduk je di di teras depan itu tiba-tiba langsung keluar gitu. Senang, dia rasa memang senang senang ada. tu kalau tak sakit. Sakit juga oh. orang perempuan hmm. ni beranak, mau tak sakit. Orang lelaki Mujur tak beranak. Hmm. Orang lelaki kalau period ya meninggal lah. <laughs> Jangan kata mengandung. <laughs> <laughs> Kalau mengandung tengok berapa ramai boleh tahan <laughs> Dia pun bulan kedua mati lah. <laughs> orang lelaki ni nampak je sebab tu sebab beza orang lelaki dengan perempuan. Orang perempuan ni dia beranak, sakit beranak tu ibarat menurut kajian ibarat 20 tulang rusuk dipatahkan serentak. <laughs> Macam mana tu? Tu sebab orang lelaki kena appreciate benda tu. Orang lelaki paling hebat kesakitan dalam hidup dia. Sunat. <laughs> Sunat. Itu pun tak ada siapa yang sanggup mengulang sekali lagi. <laughs> Cakap dengan anak Alah tak sakit Macam gigit semut ni Cuba layah sekali lagi tengok Senyap ayah Aduh. Nah, tapi mak ni Push Push Saya ingat lagi Aduh. Dekat hospital Aduh. kerajaan Kan main tirai aje ada, ada dulu Push Push ha, Jangan jerit Jangan jerit Push Aduh. Ada seorang tu Yang Indian ni Yang seorang ni dia kebetulan ayo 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 ya. jangan jerit push push ayo. jangan dia nak tiga yang beranak sentak ni Aduh. Jangan, jangan. Sampai seorang tu. Jangan, jangan push jerit. Rit. Oh, tak balik pula dah ada ni. Ah, dah, dah, dah. dah, dah. dah, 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 dah. <laughs> Macam tu sekali lah. Push, push, push. stress dalam tu. Dalam tu memang stress. Doktor yang ni memang tahu lah kan. Ha. Lepas tu dengan bunyi duk-duk. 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 Yang bunyi yang mesin apa tu? Tik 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 kayak di, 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 di filem. Ha, itulah. <laughs> Aku sebutkan salah. Malah sebut. Duk-duk-duk-duk. Bunyi makin <tuh> okay, lama. Okay. Ni nak beranak ke <tuh> tak, tak nak beranak ni? Yelah saya. Masa wife saya dekat dalam labor room tu. Tengok. Macam tu boring kan? Saya buatlah kelakar dalam tu. Dia gelak. Ki -ki -ki, ah. Dia gelak-gelak. Saya sakit kan. Eh ini nak beranak tak nak beranak ni. Lepas tu dia tambah lagi kan. Dia pusing ubat tu biar lagi sakit lagi kan. Oh, macam tu lah. Oh saya belum pernah saya macam lihat lah, -suasana, suasana, seperti itu cik. Kan. Itu sebab orang lelaki kalau dia temankan di Sibu Salin. Dia tak sanggup dah tengok isteri di Sibu Salin lah. Dia kan cakap kan. Dah dah. Jangan dah cukup. Jangan beranak lagi. Abang tak nak saya beranak lagi. Abang. Gua dah tahu pasal. Takkan seorang je anak kita. Sudah abang kata. Abang tak sanggup lah tengok si abang sakit. Bagi orang lain pula. <laughs> <laughs> Kalau kau cakap macam tu, kau bergurau macam tu. Terbuka jahit dia kata, jangan main-main. <laughs> oh, banyak benda lagi kau boleh gurau. Yang tu pula kau gurau. Aduh. Hmm. <laughs> Tapi orang perempuan tu hebat. Puan. Sakit pun anak tu. Abang anak kita jangan lebih lima tau. <laughs> Dengan tak sakit dia sanggup empat kali lagi. Itu orang perempuan. Dia siap bajet tu. Yang ni last ni. Ni last ni. Happy cakap yang enam perut tu. Ni last. Pani tutup kilang. kan orang perempuan kan. Bayangkan punya power tak power orang perempuan ni. Dia boleh jalan. Dia doktor tu. Mesti dia pregnant tu. Dia, boleh, dia boleh, dia boleh. Nanti pergi orang oh, mula meletup balik dah. Dia boleh tu, dia boleh sambil pegang tu, naik lift, buat kerja, okey. Kalau ambilkan report file, ya, yeah, ya. Yeah. dia boleh buat. Nampak tak? Itu dia orang perempuan. Kan? Orang perempuan asyik nak kena marah. Kau tak kena mancang ke? Ha? Tak kena mancang ke? Dah makan lah tu apa, apa mustika tu. Kau makan bapak kat tu ke bapak naga kalau kau tak rancang macam mana? Dia Dua seher dia tu. Orang perempuan tak dipersalahkan. Hmm. Cuba tak marah anak kau. Kau mengejar dengan bini kau je. Cuba kau relax-relax sikit. Bagi anak kau. Anak kau tak cukup kasih sayang. macam tu lah ayat dia. Sebenarnya kalau ada on aja. Rezeki betul tak? Setiap anak tu rezeki cuma kita tak nampak aja. Uh -huh. Kalau boleh anak tu keluar, Allah baginya ni. Ha, surat tawaran naik pangkat. Anak <laughs> keluar dari perut nah dah jadi ketua jabatan. Nah jadi ketua unit. tanggung Gaji naik. Kan ayo ya, betul. Sebenarnya setiap anak ada rezeki dia. Dia hmm. tak ya. nampak ya, Sebenarnya nampak mungkin seperti buhay. itu ya. Sugar bawah tapak kaki suami. Manjang itu jaya dia. <laughs> Kan? Kalau ada lelaki kau tak semayang, tak ada mana syurga bawah tapak kaki dia. Kan? Hmm. Ni salah tiang ni kot. Bunyi lagi. Oh, berarti speakernya. Nah, rifle. Sp speakernya itu kan? bukan-bukan mic-nya sih. Jantina anak pun jadi hal. Ada <laughs> orang perempuan tak salah. Kau tengok anak. Anak Ustaz banyak perempuan. Ustaz kena Dia nak dapat anak lelaki ni. Kenapa anak lelaki? Nampak tak? Orang oh, perempuan kadang mak mentua kan dia juga macam tu. Bila nampak anak perempuan. Laki je nak kau. Macam tu Bila nampak anak laki, perempuan je nak kau. Salah juga. Dapat anak laki, beranak je kerja kau. Salah juga. Susah <laughs> ni. Alhamdulillah eh? cuy, Kemba saya sudah dapat dua ya. Satu perempuan, satu laki-laki. Alhamdulillah cuy. Rezeki. Kalangan sudah lah. Memanglah orang perempuan aja dia bersalahkan. Jadi macam-macam lah. Jadi makna kata dalam hal ni sebenarnya. Apa yang kita kita lihat sebenarnya. Apa yang kena ada. Pertama, persefahaman antara lelaki dan perempuan oh. kena ada. Ini nah, kita cari jalan dalam penyelesaian. Laki perempuan kena ada jalan penyelesaian. Saya tak cakap dalam hal ni makna oh maknanya perempuan betul lah semua. Tak. Maknanya ada waktunya kita sebagai manusia tentu ada kurang. Ada salah sana, ada kurang sini. Tapi kita cari jalan penyelesaian bersama. Persefahaman tu mustahak lelaki dan perempuan. Kadang perempuan ni, kita dah tahu dah. Ada dia kalau diam tak bercakap ni, ada benda yang tak puas hati hmm. ni. Dah tahu dah, cuba ambil hati. Saya so, cakap, apa, cerita, apa ceritanya ni? Cakap, tak adalah, nanti sembuh sangat. Ha. Allah Oh ni pun Oh ni pun jamah Dia dia, dia, dia masa Haa ah, macam tu lah dia kan Dia antara dengar tak dengar Kita faham lah <laughs> Kan jadi Dia, dia, dia macam <coughs> Dia pun kerja oh, juga Dekat hospital Ada je cuti Kerja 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 Jadi suami pun malas malah kan Bini bising Dia pun cuti dua minggu Dua minggu cuti Dah lama tak cuti oh, itu over banget Makan sih. tidur Tengok TV Makan tidur tengok TV Sudah bini tanya Awak ni relax ke tak kerja ke Tanya pula tak kerja Tak adalah Saya cuti Lama sangat cuti Cuti ke berhenti Mulut kau Kadang-kadang sebenarnya Persefahaman Sebenarnya bukanlah kata dia nak Ngomong-ngomong oh, ni yeah, kadang -kadang Sehari dia je, je boleh bukan. Dia nak at least ada masa hmm. Dan masa tu pula Kualiti Keluar bersama-sama Kadang-kadang bukan nak pergi jauh-jauh pun Pergi dekat Apa kata Pergi dekat apa Big Rock. Big Rock. Makan dekat apa nama kedai Big Rock? Big Stone. Ah Big Stone, oh, Big, Big Stone. <laughs> aku tukar nama dah tempat tu je. <laughs> <laughs> pergi dekat Big Stone makan kan, pergi pasar malam. Pergi pasar malam kan, jangan main-main dengan anak. Kan benda tu je momen tu. Cuba saya kata. Biar satu hari sih. ada, ya. kan. Faham lelaki dengan. Cuma perempuan enggak terus Memang takkan sama. Terus Lebih gitu kan takkan Supaya sama. kita laki-laki faham. Macam jari kita ni kan. Semua ada function ni. Tu sebab ni Allah bagi ni pendek sikit ni. Kita ambil minyak gamat, urut jari telunjuk ni agak-agak tu. Lepas bulan dia sama panjang aja yang tu. Ya tak, ada tulangnya takkan ya. Takkan jadi. Kau mengangguk. Oh ya ke? Berita ada lah. nak <tuk> <Dah, tuk> <tuk> nunjukkan dia memang dah unik dah sifat dia. Kau tak boleh nak ubah <tuk> dia. mana dia sensitif. Kecik. Dia suka macam ni. Wangi minyak wangi kan? Dia suka wangi yang macam mana? Itulah. Macam saya kan, macam saya suka bau yang lembut-lembut. Ha, tu sebab saya pakai wangian yang bau Aisyah tu, saya suka bau tu, bau tu lembut. Ha, jadi saya tak suka bau yang kekeras. Sekarang ni terbalik dah, orang perempuan nak suka bau kekeras sikit. Ha, sekarang, keadaan dia kan. Jadi, setiap orang ada kecenderungan yang berbeza-beza. Hmm. Bukan tak ada orang perempuan yang minat muzik heavy metal. Ya, yeah, masih ada coy Yang lelaki tu pula minat irama Malaysia. <laughs> Betul. Saya, saya Kalau suka. orang tanya Samsurba, Samsurba banyak lagu-lagu Tamil, lagu Hindi diingat. Sebab arwah abah saya dulu masa kecil-kecil memang dia kalau dia duduk-duduk tu -duduk kan dia, dia, dia lagu lagu apa? Lagu Hindi kan. Tolon kata roka e eh ya nahi. Dulu kata suka sekarang kata benci. Yari Oman are e eh ya nahi. Mengapa sekarang baru kini are hazabu me hasta pehna. Kau merasa benci diriku ini. Patutnya mak saya kat dapur kena jawab. Ho oh, oh, ho oh, ho ho. Masa tu mak tengah mata ta mana tu marah tak settle lagi. Mana macam itulah. Jadi ada tau arwah abah saya memang macam tu. Jadi kita jadi kita pun sama-sama lah layan tengok tengok movie, tengok apa kan. Betul. Persefahaman. Memang betul. Bila mak saya marah, ayah saya diam. Dia tak balas. Diam. Ini apa semua, ini pun dia marah nak. Tak ada dia sama, Dahlah, biarlah budak tu. Tak ada. Arwah abah saya biar aje mak saya sini. Patutkan dia tegur lah. Bising ni apa? Yeah. Macam lah. Nampak tak? Jangan lagi satu, jangan bergaduh depan anak. Anak akan tengok. Oh, siapa menang? <laughs> Betul tak? Kan? Eh? Nah, Itu, kena jaga. Siapa menang? Kemudian saling sayang menyayangi dan lengkap melengkapi. Nah, itu sebabnya kan, wahai sekalian manusia, bertakwalah pada Tuhan kamu yang telah menjadikan kamu bermula dari diri yang satu Adam. Itu pasangan itu jawabannya. istrinya Hawa. Dan juga yang membiakkan dari kedua ini zuriat keturunan, lelaki dan perempuan yang ramai. Dan bertakwalah pada Allah yang kamu selalu meminta dan menyebut-nyebut namanya. Tapi Siapa hubungan salat rahim kamu kerabat. Kerana sungguhnya Allah sentiasa memerhati dan mengawasi kamu. Jaga. Kemudian, Allah melindungi wanita daripada kekenyaman lelaki. Ha, so, jaga orang lelaki. Jangan bertindak sewenang-wenangnya kepada perempuan. Sebab perempuan ni makhluk yang lemah, maka kita tindas dia. Pukul dia. Ada perempuan yang sampai satu tahap, masa PKP itu paling banyak sekali kes domestic violence ni. Orang perempuan kena pukul sebab duduk rumah. Dah sama ni, masih masing pergi kerja. Tak nampak. Sekali stres tu dihimpunkan kat rumah. Lepas tu ada fizikal, kena pukul, tak ada kerja, tak ada duit, lepaskan kemarahan pada pasangan. Pergi balai polis, dah lebam-lebam lepas tu, nak buat report tak? Tak saya. Saya okey je ni. Ini sikit je. Salah saya. Kadang-kadang ada perempuan sampai saat. Sebab dia, orang perempuan ni, ada seorang perempuan ni dah jadi macam tu sebab dia tak tahu nak pergi ke mana. Dia fikirkan kalau dia keluar, dia nak buat apa. Selama ni dia bergantung pada suami dia tu. Jadi hmm, ada banyak. Dia pasrah ini. ya. Kan? Begitu juga, kekuatan wanita perlu sokongan lelaki. Begitu juga sebaliknya. Lelaki perlu sokongan wanita. Wanita oh, perlu sokongan, sokongan daripada lelaki ni. Jadi itu sebabnya kalau kita tengok, kalau pergi khusus kan. Lelaki selalu pergi khusus, tinggalkan isteri dia. Cuba kalau isteri dia pergi khusus. Lama ke khusus? Jangan lama sangat. Benda itu dah tanya. Jangan lama sangat. Ni macam mana berudak ni macam mana? Seolah-olah macam bukan kerja dia. Ha, tak apalah awak pergilah. Kan seronok dengan suami. Tak, pergilah. Ha, enjoy, enjoy. Ha. Eh, isteri nak pergi Medan, pergi. Nak pergi Korea, pergilah. Nah ha, Elok-elok. Duit belanja cukup tak? Oh tu paling baik sekali. Belanja lah. Kalau tak cukup, pergi kat bank, keluarkan. Jis. Keluarkan duit sendiri. Macam tu kan. Bukan yang paling bagus nak ambil di banjir pergi. Betul. Bila isteri keluar dia, pun cakap anak. Hari ni adalah momen yang paling mustahak. Ibu kamu tiada. Sama-sama <laughs> lah kita nikmati suasana so dalam rumah ini. <laughs> adalah maknanya bagi masa me time untuk umum. Aduh, dia tinggal jenis pertama. Rehatkan dia daripada kerja rumah. Dah ya, dah Biar abang basuh pinggan. Masuk dalam rehat. Kedua, bagi dia peluang pergi shopping dengan kawan dia. Yang ketiga, hantar dia pergi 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 kat pusat spa tu untuk wanita massage, masaj cuci rambut pedicure, manicure, keratin nah buatlah kan dia nak kerinting dengan bulu kening ni buat buat kan ha ya. nah, buat <coughs> menyedut boleh buatlah eh dolah tu untuk wanita massage, masaj cuci rambut pedicure, manicure, keratin nah buatlah kan dia nak kerinting dengan bulu kening ni buat buat kan ha ya. nah, buat <laughs> mana dia boleh buat lah eh? lelaki pun bukan kuat sangat dia perlukan perempuan seronok <laughs> ha, betul kalau isteri abang ni dapat masak sesedap hari ni abang teragak sangat nak makan abang nak makan apa cakap je landak goreng <laughs> kau tak ada binatang yang senang-senang kau nak sebut kenapa landak Landak memang daging ni manis kan, sedap. Landak ni kan. Jadi exotic kan. Jadi tu ada cuba cakap lelaki, kan. Oh, lelaki dan perempuan. Kadang perempuan lelaki ni lagi memang marah Tak masak ke? Tak masak ke? Oh, isteri pula dah lama pendap. Abang tengok dalam peti ais tu, apa binatang yang ada dalam tu? Oh, mak, ai dia punya jawapan kan. Ha, itu kan kadang, kadang. Jadi sepatutnya alas soalan dia tu kena betul kan? Ha, hari ni abang beli apa-apa tak? Kalau boleh, boleh masak sesedap, bang, kan saya dah beli barang itu. Abang nak makan apa? Cakap, ikan apa? Yang ada apa? Ayam ada, ikan ada. Itulah boleh tak masak uh, masak ikan ikan siakap tu. Buatlah. Tiga rasa goreng-garing. Oh, tiga rasa goreng -garing. Okay. Right. Like dulu, eh? tapi goreng-garing. Okay? Alright? Dah balik dulu kan? Migrant je. Sebelah sini makan. aja yang sakit. Gitu. Okay. Bah, macam tu je. Hmm. Begitu juga, hak-hak wanita -hak menurut Islam semuanya ada. Kan Nabi kata, seperti mana kamu punya hak ke atas isteri kamu, isteri kamu juga punya ke atas kamu, <coughs> dia bagi nak kubah tak akhir. Apabila hak <coughs> kamu disempurnakan, naklah kamu disempurnakan <coughs> makanan, <coughs> pakaian, tempat tinggal, dalam suasana kasih sayang. Nabi dah pesan, kasih sayang. Bukannya bagi tu bagi, nah ambil ni hak kau kan, ambil. Tak. Kena bagi dengan suasana kasih sayang. Dan yang pandang bayangin dah duit bulan ni, makasih, I love you, I love you too. I love you more, I love you more and more. <coughs> Macam <coughs> tu. Dia ada balas-balas dia tu, iya. Nampak tak? Bila lah cakap sayang kat isteri? Cakap. Ni. Kadang-kadang isteri saya cakap dengan saya kan. Abang, oh, kedah ni. Lama ke pergi kita kedah? Lama jugalah. Perjalanan dalam enam jam macam tu. Lima, enam jam. Kedah. Oh, di kedah ini cik. abang tinggalkan lagi. Jum. Tinggalkan lagi. saya jawab lah. Abang pun benci ah. tengok jadual ni. Ya, yeah, ya. Yeah, Sebab yeah. benci ni menjauhkan kita. Cik, Asyik. Cakap macam tu lah kan. Jadi ambil-ambil hati. Betul begitu wanita dan lelaki perlu kenal satu dengan lain barulah kita faham. Kan? Mungkin faham. Dia kata. Jadi mana bila kita berkata, oh perempuan ni macam ni. Dan dalam perempuan pun kena faham lelaki. Oh lelaki aku ni slow ni kalau aku cakap macam ni memang dia tak faham. Pergi kat luar. Jom, jom, jom kita. Dia makan. Makan apa? Cakap lah nak apa. Apa-apa je. Ikut lah. Siapa pandang lah suami. Ikut lah. Oh, nak apa? Order je lah. Jom, awak dah order apa? Air udah, je. udah bayangkan kau cik. Burger tak nak. Ayam. Lepas tu gerak jalan. Nak-nak minum-minum lagi. Baliklah. Sampai kat rumah. Dia boleh cakap tu. Dah sampai kat rumah dia boleh cakap. Hari ni. Sebutin nasi pun tak rasa. Aku dah tanya kau. Kau nak apa? Satu lagi. Boleh bergaduh apa? Saya dapat yang dicakapkan Ustaz tu saat masih pacaran sih. Kalau sudah suami isteri enggak, enggak seperti itu sih. Boleh bergaduh isteri sebab? Saya, enggak bergaduh sebab itu. ni soalan nak makan kat mana? Betul tak makan kat mana? <laughs> Semasa-masa pacaran <laughs> yang kan? kayak begitu. Allahuakbar Bila, bila bergaduh nak makan kat mana, dia jadi macam mana tau? Nak makan apa hari ini? Ha, nak makan apa hari ini? Ikut awak lah, ikutlah. Cakap lah nak makan mana. Saya bawa kereta ni, cakap je nak makan kat mana. Ikutlah. Bawa ha, berhenti masuk kedai Tom Yam Anak-anak ah, ha, Pataya So anak nasi goreng Latna Nak apa Nak mi, ni, goreng basah Yang seorang kuih tiaw Kuih tiaw goreng kering Yang seorang nak macam ni Yang seorang nak nasi ayam Ayam nak roasted Lepas tu ikan siakap empat rasa uh -huh. Pernah rasa ikan siakap empat rasa Tiga rasa Pernah rasa tak Oh, Biasa perempuan memang rasa tiga je. Masam masih manis. Rasa keempat waktu bayar. Kamu tahu. Lain macam rasanya. Tu rasa keempat. Enak tahu. gitu. Enak banget. Lepas tu perempuan Bukan tak puas hati. Awak tak makan ni? Tadi kata nak makan. Makan, makan. Balik eh. syek tom yam. Syek-syek tom yam. Tadi aku tanya kau dah nak makan kat mana? Ha, nampak tak? Kadang benda tu jadi kena faham. Cakap tu terang. Bang rasa nak makan kat sini boleh tak? Cakap je. Ya, yeah, harusnya seperti Isteri saya terus seperti itu Dia terus terang, terang aja. Terpaksa kita buat macam ni. Apa itu? Kena buat spin the wheel. Spin? Nak makan apa? Okey, tak apa. Okey, tak nak. Tak ada siapa nak decide kita tekan ni. Oh. <laughs> Kayak arisan gitu ya. <laughs> ah, makan dekat <laughs> NW. <laughs> macam tu. Jadi buat masukkan sampai semua tempat makan apa semua kan. Sampai ha, tu, siap Aduh, iya, ada ya, itu. Masukkan segala tempat makan yang kita biasa makan. Jadi lepas ni kau jangan salahkan aku. Das spin dulu. Lepas tu, Tak nak lah situ pusing lagi. Pusing lagi. Setengah jam tak keluar tak gerak lagi ke kereta tu. Sebab tak tahu nak makan. Macam tu lah. Akhirnya. Tapi kita sama kita... saja cuy. Kalau perempuannya tak mau tak mau Dia harusnya dapat yang ini. Harusnya tu bilang aja gitu ya. Di sini gitu ya simpulan yang kita nak buat adalah pada hari ini adalah <tuh> jangan sewenang-wenangnya menggunakan perkataan jika wanita itu selalu betul adakah lelaki salah tak kita manusia sentiasa ada kekurangan ya, harus sentiasa ada dia. ruang untuk kita buat penambahbaikan kita ni manusia yang berkembang makhluk yang berkembang masa masyarakat. masa ada orang dah umur 50 tahun baru sempurna perkembangan dia barulah dia faham bukan kembang maksud saya tu <tuh> tak Maksudnya, pemikiran dia. Ya. Yeah. Barulah dia jadi mata. Perempuan matang. cepat dewasa betul, biasa. Betul. Lelaki ni dia lambat. 50 hmm. baru dia fikir masa depan. Kadang. Betul, betul. Kan, ada orang tu 20 tahun dah fikir dah. Ada. Hmm. Tapi, biasanya perempuan ni macam tu. Perempuan dia dah Dah nyimpan. Tapi, dapat, dapat suami yang mengerjakan duit dia. Ada juga. Jadi, makna kata kita perlu faham bahawa kita bukannya sempurna. Dan mencari kesempurnaan, kita akan kecewa. Tapi kita carilah mereka yang boleh mampu kita untuk tolong mengisi kekosongan yang ada. Macam itulah. lah. Ini pandangan saya lah. Deep sikit lah. Kan? Ha, jadi deep. itu saja daripada saya. Saya cukup sekat tu. Oh, Mudah-mudahan kita sama-sama kita menjaga kesihatan kita, pemahaman kita. Jangan kita mesti dengan seorang-orang menyalahkan satu lagi. Sebenarnya macam saya kata proses tu lengkap melengkapi. Pertama, nak bahagia dalam hidup, kena ada pegangan. Eh, ha? baik agama, tak kisah tak ada agama, ajar pada benda-benda tak baik. Kedua, Kena kita ingat. Tak ada pasangan yang kenal pasangan yang proses itu berterusan. Betul, proses. Dan yang ketiga, tidak ada pasangan yang suka dirinya dibanding-bandingkan dengan orang lain. Nah, itu Jadi insyaAllah, pegang tiga-tiga ni kita akan bahagia. Jadi itu saja daripada saya. Bak kata orang sepanjang pada tempat melompat, akan okay, jatuh okay, ke dalam okay, jua. Walaupun perkongsian. Okey cik, mohon maaf banget sekali lagi cik ya. Mohon maaf banget kerana mungkin apa nampak di muka saya tu macam-macam macam mana gitu cik ya. Terasa banget sakitnya cik. kepala saya itu sakit sebelah sini saja gitu ya tiba-tiba tadi pas tertawa itu langsung tiba-tiba sakit di sini cuy nggak tahu akhir-akhir ini tuh selama buat-buat video yang ngakak itu saya selalu sakit kepala di sini cuy mungkin ya ada larangan kali cuy ya saya nggak harus buat konten ngakak lagi atau gimana gitu ya. pokoknya setiap saya ngakak berlebihan itu pasti sakit sebelah sini cuy Semoga aja nggak ada gak ada apa-apa cuy. Oke, okay, semoga video ini memberikan banyak pengajaran pastinya cuy menghiburkan juga ya bonus gitu ya. Dan sekali lagi saya mengucapkan banyak-banyak terima kasih buat teman-teman yang request video ini dan saatnya saya pamit tidur diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you next, thank you next, dan thank you next. Bye.